Alator. Longsor, longsor buat aja nih. Dingin. Pintu angin. Ya, udah mana di bocor juga. Kerak terikir. Puna sahur ada bu. Oh mana? Muncang. Muncang. Medang perapa ya? Kebanjahi. Kebanjahi. Paparana. Kontrol yang aja. Mawai Julio. Tujuh tu kau tu malam. Thank you.
belakang je lah. Lalu belakang je lah, kaitik. Ha? Lebih. Balik 3 tahun ni?